Video ni saya nak tunjuk cara nak buat, macam mana nak buat setting motion detect dengan DVR ni. Lepas macam biasa, right click, masuk main menu and then pergi ke storage. Dalam storage akan jumpa schedule. Okay, masuk ke sebelah kanan akan jumpa setting. Okay, dekat sini pilih motion detect lah, MD. Lepas tu click all untuk bagi setiap hari. Dan select, lepas tu ok. So ini warna jadi hijau, sekarang dah tukar jadi warna merah, kuning eh. Ok, lepas tu click copy. Kat sini pilih channel, select all lah biasa. Click ok. Sudah ok, click apply. Okay, lepas tu click back, pergi ke alam. Lepas tu klik video detect, dia akan jumpa motion detect yang dekat area highlight sini. Okay, lepas tu kena enablekan MD motion detect ni. Okay, just click. Lepas tu boleh pilih ke channel kedua pun sama juga, enable, dan ketiga dan keempat juga. Okay, so lepas ni klik apply. Dia apply, pergi balik kat. Okay, so sini dia ada logo motion detect dekat sini ya. Okay, itu saja. Thank you.